Empat darah duduk di tepi sungai, duduk menjerat si ketamlah batu. Masuk! Okay guys, hari ni Akak nak kongsikan, Akak nak unboxing box istimewa yang Akak terima semalam. Ini Young Living. Okay, mari kita tengok apa dalam kotak ni. Okay, mula-mula kita akan cut seal dia. Okay, macam biasa kita akan buka dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Okay, dalam dia ada apa ni? Okay, dia ada bubble seal air. Okay, seal air. Alright. Okay, banyak ya, nampak macam untuk dia punya untuk mengelak kerosakan kot nah. Lepas tu ni receipt dia. Okay, boleh tengok senarai pembelian kita, dan boleh juga receipt ni simpan ya untuk digunakan di masa hadapan. Okay, ni warna apa ni? Warna pink. Oh, ni paperback dia. Alright. Comel pink. Cute. Alright, ni ada dua paperback lagi rasanya. Okay, warna kelabu dan juga warna brown chocolate. Apa lagi dalam ni? Mari kita tengok. Oh, cantiknya packaging dia. Young Living essential oils. Tengok kiri, tengok ke belakang, tengok kanan. Young Living. Purple tema dia. I love it. Lavender. Bila lah kita nak pergi sana ya. Okay, next kotak yang seterusnya. Kita keluarkan. Payah pula ini. Okay, kita keluarkan dua tangan pula. Kotak merah. Kotak dessert mix. Apa dalam bini agaknya ya? Essential oil ultrasonic diffuser. Macam tu ke sebutan dia? Belasah je lah. Cantik packaging dia. Tak sabar nak buka. Okay lah guys, di next video Akak akan tunjukkan pula. Ni apa pula? Guide dia. Buku dia. Young Living Malaysia Product Guide. Okay, nanti ada masa kita akan baca dan kita akan menelaah semula apa benda yang kita dapat ni ya. Okay. Cantik ilustrasi dia. Sat lagi lah. Okay, nanti next video Akak try buat untuk unboxing untuk kotak dia pula. Okay, sampai sini dulu. Bye.